Bagaimanakah kita nak buat SEO tanpa perlu membina backlink yang banyak? Okey, jom kita tengok video pada hari ini. Hai, kembali lagi kita dalam rancangan The Zik Digital bersama host anda, Adlan Khalidi. Hari ini saya akan kongsikan tips SEO yang anda perlu tahu. Okay? Dan pada topik pada hari ini, saya akan ceritakan bagaimanakah kita nak buat SEO sebelum kita membina backlink. Okay? Seperti anda tahu, mungkin setting hari ini agak beza. Ada meja, ada laptop dan actually sini ada dua lighting yang saya eksperimen lah. Misalnya video-video sebelum ni, saya berada di rumah satu lagi, rumah lain, dan kali ini berada di rumah sewa saya lah kan. Di rumah saya sendiri. Lebih mudah lah. Mungkin lepas ni kita akan setup yang sama lah kan, ataupun mungkin saya akan tukar ikut suka hati saya kan. Okey, tanpa buang masa kita akan lihatkan apakah anda perlu tahu mengenai SEO. Banyak orang cerita pasal backlink. Okey, apa yang kita kena buat sebelum kita bina backlink? Okey, first kali, mitos yang pertama, kebanyakan orang fikir SEO ni buat backlink sahaja, tetapi itu bukanlah perkara utama. Mari kita lihat apakah step yang perlu anda tahu step by step daripada peringkat awal lagi. Step yang pertama bila nak buat SEO ialah anda kena tahu apakah keyword yang anda nak cari, keyword yang anda nak target. Biasanya keyword ni ada beberapa jenis, okey, dan saya boleh ringkaskan kepada dua jenis keyword. First kali, keyword yang paling senang. Keyword yang paling senang nak target ni ialah keyword brand anda, jenama anda. Contohnya kalau anda type The Zik Digital, The Zik Media, insya-Allah website saya thezik.com akan muncul pada page pertama. So inilah antara yang kita sebut benda ni ialah branded keyword. Branded keywords ni di mana itu brand kita lah kan, dan bila kita sendiri search pun website kita akan muncul dalam first page. Okay? Tak kisahlah brand anda Facebook tu sangat obvious lah, facebook.com akan keluar first page lah. Mailchimp, apa lagi software yang saya selalu guna, SEMrush, Ahrefs, SEO Ranking, Google My Business dan sebagainya. So this is branded keywords. Lebih mudah untuk dijumpai sebab tak ada brand lain yang guna nama tu, melainkan anda buat agent ataupun dropship, anda terpaksa bersaing dengan agent lain. Contohnya anda buat kowe, kuku kan, HQ dah ada dah website dia, dan biasanya Google akan paparkan website pada HQ lah, sebab HQ ni dia ada authority. Apakah jenis authority dia? Kita akan lihat lagi lah nanti kan. Saya akan cerita dalam video yang akan datang. Tapi yang first kali kita kena kenal dengan keywords. Okay? Saya ringkas, branded keywords ialah keywords yang gunakan jenama anda, bisnes anda. Even dekat URL anda sendiri pun biasanya memang akan guna nama tersebut lah kan. Contohnya saya guna thezik.com, ringkas, pendek, mudah nak hafal, mudah nak type. Okay, dan seterusnya mari kita lihat. Jenis keyword yang kedua ialah untuk mereka yang tidak pernah mengetahui mengenai brand anda. So mereka akan search solution ataupun produk, servis yang mereka perlukan. Sebagai contoh, orang memerlukan khidmat membaiki kereta ataupun membaiki mesin basuh. Peti sejuk sebab tak sejuk. Okay? Saya memang ada satu klien yang saya uruskan, servis dia lah membaiki mesin basuh. Macam saya dululah, bila saya mesin basuh saya rosak, apa saya buat? Saya akan cari kepada jawapan tersebut. Siapa yang boleh provide di servis dalam lokasi yang saya tetapkan lah. Sebab kita tahu mesin basuh ni besar, dia bukannya benda yang boleh mudah-mudahan untuk dipostkan kan, perlukan tenaga lah untuk mengangkatnya. Contohnya saya akan search servis repair mesin basuh Kajang, contohnya repair mesin basuh Ipoh, type, kita akan jumpa lah. Kalau ada nama tempat, biasanya Google akan paparkan local search, biasanya Google My Business lah. So jika anda dah ada Google My Business, anda sangat bertuah lah, okay? Sebab map listing anda akan muncul dalam page pertama Google, bahagian paling atas lah, sebab maps kan, baru diikuti oleh organic result, okay? Seperti website anda. Sama juga kalau anda menjual produk. Contohnya saya nak mencari, paling simple lah, laptop ni. So sebelum ni saya nak cari laptop ni. Okay, ni brand Huawei. Mungkin anda pernah tahu ataupun tak. Huawei pun selain pada phone, dia buat laptop, tablet dan sebagainya. Okay, bila saya dah tengok iklan mereka di Facebook, di Instagram, saya rasa saya berminat nak beli laptop Huawei. So saya tulis lah laptop Huawei kan. Saya jumpa result dia, adalah beberapa e-commerce yang jual, tapi saya akan compare. So samalah konsep dia ialah orang search keyword ataupun produk yang tak spesifik, yang tak ada brand. Okay, mungkin tadi bila saya search laptop Huawei dah spesifik, okay, ada brand Huawei dalam keyword tersebut, okay, dalam search term tersebut atau search query. So itu secara ringkas dua jenis keyword yang kita target. Okay, first kali lah brand yang jenama kita, dan yang kedua ialah apakah servis ataupun produk yang membantu untuk menyelesaikan masalah orang. Tadi saya cakap ada dua je kan. So nak cerita juga antara yang menarik pasal search kat Google ni, yang ni anda perlu ambil perhatian lah. Sebab benda ni dia belum direct kepada menyelesaikan masalah orang, tapi dia untuk orang mempelajari sesuatu perkara. Keyword yang bagi saya, kalau anda buat konten ni, insya-Allah dia akan tahan lama. Okay, this is the evergreen keyword. Evergreen keyword ni biasanya orang nak belajar mengenai cara buat sesuatu, how to. So tak ada masalah. Contohnya kalau macam saya
ceritakan mengenai cara buat SEO ke, cara buat Google Ads ke, Facebook Ads dan sebagainya. Saya boleh buat satu konten, tak kisahlah video dan artikel, dua-dua pun boleh. Sebenarnya internet ada macam-macam tau. Buka pintu, cara masak air, cara berjalan, keyword-keyword yang kelakar ni ada orang buat konten serius. Anda boleh search kat YouTube, berapa juta views lah cara buka pintu. Okay, jangan risau, selingan saja nak gurau-gurau kan. This kind of keyword anda boleh kaitkan dengan bisnes anda. Okay, sebab kita faham kalau dari segi funnel, this is the top of the funnel lah. Okay, orang yang dia nak belajar sesuatu, cara nak repair mesin basuh. Macam saya lah, saya kalau boleh saya nak repair, saya akan repair sendiri dulu. Tapi kalau saya rasa susah, baru saya akan contact. This is salah satu content strategi lah yang anda boleh buat, iaitu anda ajar orang apakah yang anda tahu berdasarkan pengalaman anda dan skill anda. Anda kongsikan apa yang anda tahu ni, buat satu artikel, konten, video dan sebagainya. Anda ajar. Saya boleh katakan lah, konten dalam bahasa Melayu ni kurang. Kalau nak compare dalam bahasa Melayu paling dekat ialah bahasa Indonesia. Okay? So seperti mungkin anda lihat di dalam suggested video berkaitan dengan SEO dan sebagainya, kebanyakannya dari bahasa Indonesia lah. Kawan-kawan saya dalam SEO servis dalam bahasa Melayu ni belum ramai lagi. Okay? InsyaAllah saya rasa tahun 2021 dan ke atas ni lebih ramai akan buat video-video konten lah. Maksud di sini, kalau saya kongsikan video cara buat SEO dan orang nak belajar cara buat SEO ni, buat sendiri. Tetapi anda kena tahu, ada perkara yang agak teknikal, mencabar untuk buat. Kalau orang dah tahu tu website tu kan, bila dia search kan cara buat SEO, dia masuk ke website thezik.com/blog contohnya kan. Blog ni ialah memang blog The Zik yang saya khaskan lah untuk tulis artikel dan konten lah kan. Link ada di ruang description bawah. Habis tu video ni anda boleh tengok blog saya. Saya akan cuba update lah berdasarkan konten yang saya buat sebelum ni. Okay, last kali bila orang dah baca artikel, okay, dia dah faham, dia dah tahu teori dia, step by step saya nak tulis, saya tak ada masalah. Tetapi orang akan ada masalah nak allocate masa dia, nak buat, nak eksperimen, try and error. Okay, bagi saya lah, kebanyakan business owner sibuk dan tak ada masa nak uruskan benda-benda yang sebenarnya SEO ni kerja-kerja manual dan leceh lah kan, sebab dia tak banyak benda boleh di AI kan atau guna bot dan sebagainya lah. Okay, dan di situ orang search cara ni, kalau anda letak perkataan bagaimana buat ni, cara buat ni, langkah-langkah buat ni, ini antara yang saya boleh suggest. Ya, anda buat this kind of content. Sebelum tu anda kena buat keyword research lah, kena pastikan apakah yang orang nak cari. Tapi tak ada masalah kalau tak, keyword research tu agak rendah pun, anda boleh gunakan tu sebagai konten lah untuk mengkayakan website anda ataupun blog anda. Saya boleh suggest 3 jenis keyword yang anda perlu target pada konten anda yang akan datang, iaitu branded keyword, produk atau servis yang related dengan keyword anda. Buatlah 10 artikel berkaitan dengan produk dan servis tersebut. Dan yang ketiga ialah evergreen keyword. Okay, evergreen artikel yang orang akan sentiasa mencari from time to time. Okay, so sekian saja episod pada hari ini. Saya cuba terangkan dengan ringkas. Semoga anda dapat manfaat. Cubalah senaraikan apa yang anda boleh buat dengan 3 jenis keyword yang anda boleh target untuk tingkatkan traffic dan tambah ranking website anda. So, sekian saja. Sekiranya anda suka dengan video di The Zik Digital, jangan lupa untuk tekan subscribe dan hidupkan notification, hit the bell. Kita akan jumpa dalam video yang seterusnya. Bye.